đúng không? Chưa tư hơn đúng không? Tư dư này. Nhớ mà mà sự tư dư à. Awak tak kenal pun dia, lalu, Jadi betul lah tu ni. Tengah ni, alhamdulillah. Dan tu sungguh bagaiman. Zanai di mana? Di depan seorang tu mana? Esok siapa nama? Kau ni bang? Kau tu ngasih di sel. Kau macam mana? Di sana nak mana ni? Di sini kita harus siapa? Kita harus di sini. Kita harus di sini. Çok iş daha yok, ne olur? Yediğindeyim. Hasta oldun, detan yok. Ama! Ibu sekarang nak buat radio. Ibu. Iya, jadi mandi. Mai, okay. Alu, rumah baras ada usung je. Musa nai. Okay, ni ni jalan. Dia musa dulu. Kau ni tu kalau sih, boleh sih. Tahu kau siapa? Kau siapa nak buat kuliah?